Okey, eksperimen yang seterusnya dia dia nak uji, dia nak apa? Bandingkan antara besi dengan paku keluli. Keluli ni apa dia? Keluli ni lah alloy eh. Jadi dia letak dia ambil paku besi, dia letak ke dalam tube. Ah uh, daripada uh, ni tabung uji ni dia masukkan air. Uh, paku besi. Yang ni uh, ke paku keluli tak dalam air. Kemudian dia tengoklah selepas sehari selepas apa jadi sudah so, tentulah kamu akan dapat dapati uh, lapisan perang pada paku paku besi. Sebab apa? Sebab paku besi ini dah pun berkarat. Jadi kita dapat tengoklah bahawa adanya perbezaan antara logam tulen dengan logam yang mana sudah dicampurkan membentuk alloy. Sudah so, tentulah yang alloy ni dia lebih kuat, lebih tahan lama dan juga dia tidak berkarat nah eh? paling penting sekali dia tidak berkarat okey kamu tengok ni bintang pencakar uh, pencakar langit ha bintang pencakar pula bangunan pencakar langit kan menara kembar petronas yang ni sangat famous kan ha dia juga menggunakan apa keluli eh keluli dia tak pakai besi walaupun kamu tengok Dia jauh besi besi pun, tu bukan besi eh itu adalah alloy nama dia jenis dia uh, keluli Kemudian badan kapal terbang. Ah ha, badan kapal terbang ni dia perbuat daripada apa? Ah ha, daripada alloy juga kan. Ha, yang kita panggil dia sebagai duralumin. Ha, duralumin bila mana sebut saya duralumin, kamu tahulah dalam tu ada aluminium yang mana berapa persen? 95 Persen. Jadi kamu kena ingat ha, Kau boleh ingat persen-persen dia -persen sekali Kenal satu alloy ni Apa bahan utama dia Kemudian uh, beberapa alat, uh, alatan muzik diperbuat daripada loyang. Ha. Kenapa diperbuat daripada loyang kamu rasa sebab apa? Sebab dia ni ber, berkilat dan tahan kakisan. Dia tak hakis. Dia tak kakis kan kalau macam yang kakis ni kita kena sikit apa cala-cala terus tak cantik lah. Jadi kalau boleh kita nak elak yang tu lah kita pakailah logam dia tak mudah cala kan. Eh. Okey. Terdapat beberapa jenis unsur logam dan bukan logam yang menunjukkan sifat superkonduktor pada suhu yang rendah dan dicampurkan untuk membuat aloi superkonduktor. Superkonduktor ialah bahan yang boleh mengalirkan arus elektrik pada kecekapan yang tinggi tanpa rintangan. Superkonduktor juga berupaya untuk menolak medan magnet dan menyebabkan bahan superkonduktor terapung apabila diletakkan di atas magnet. Jadi bahan-bahan ni kan yang mana alloy superconductor ni digunakan dalam apa dalam contohnya kamu tengok ni iaitu ni ha, kereta api maglev kan yang mana dia menggunakan kuasa magnet lah okey alloy super uh, superconductor digunakan dalam pembuatan landasan kereta api berkuasa tinggi supaya kereta api dapat bergerak secara terapung dan dapat mengelakkan geseran antara landasan dengan badan kereta api Hal ini membolehkan kereta api bergerak dengan sangat laju Jadi kereta api yang kamu tengok supersonik tu semua tu Dia sebenarnya se apa dia terapung Dia terapung di atas magnet eh. Landasan dia magnet kan? ha, Jadi dia, dia sebenarnya terapung ha, Terapung jadi dia tak bergeser antara badan kereta api ni dengan Rail kereta api ni tak bergesel pun sebenarnya Dia tak kena pun jadi, Sebab tu dia boleh bergerak laju Okey, uh, medan pengimejan resonan magnetik yang ni yang ini pun menggunakan alloy super konduktor. Jadi sifat dia memang dia boleh mengalirkan elektrik pada dengan uh, cepatlah. Kan? Dan sangat berkesan. Okey, um, saya akan mas, dah habis dah mengenai alloy. Kita akan masuk pula kepada kaca dan seramik. Jadi Uh, tak banyak lah yang kamu nak kena ingat Yang patut kamu ingat sangat-sangat Alloy ni apa dia? Yang ni ha, Yang ni ha, Kamu kena ingat jadual ni Kamu kena tahu apakah campuran-campurannya Barulah kamu dapat jawab Dan untuk masalah kamu Soalan mengenai eksperimen alloy Yang ni dengan yang ni Sangatlah Sangat-sangatlah penting Sebab apa selalu banyak keluar dalam exam SPM